Tanggal 13 April 1965 merupakan detik-detik kelahiran permata hati yang dinanti-nantikan bagi pasangan bahagia Wan Azizah binti Yaakob dan Arifin bin Zakaria. Beliau dilahirkan di Kampung Berangan, Kaduk, Kota Baru, Kelantan. Beliau merupakan anak ketiga daripada 7 orang adik-beradik. Mendapat pendidikan awal di sekolah rendah SRJK Ketirih pada tahun 1972 hingga 1977. Kemudian, beliau melanjutkan pelajaran di peringkat menengah di Sekolah Menengah Kaduk dari tahun 1978 hingga 1980 dan di Sekolah Menengah Ismail Petra dari tahun 1981 hingga 1984. Setelah tamat alam persekolahan, beliau mendapat tawaran melanjutkan pelajaran di Institut Perguruan Darul Aman Citra Kedah pada tahun 1991. Beliau menamatkan pengajian di Institut Perguruan Darul Aman pada tahun 1993. Sejarah perkhidmatan beliau sebagai seorang guru bermula pada 1 Disember 1993 apabila ditawarkan berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Banggol Katong, Kuala Terengganu, Terengganu sehingga 2008. Setelah itu, beliau meneruskan tugas sebagai seorang guru di Sekolah Kebangsaan Kepong pada tahun 2009 sehingga 2019. Sekolah Kebangsaan Gelugur merupakan destinasi terakhir beliau berkhidmat sebagai seorang guru. Beliau mula berkhidmat menabur ilmu, mendidik anak-anak Sekolah Kebangsaan Gelugur bermula dari tarikh 16 Mac 2020 sehingga ke hari ini iaitu 30 November 2022. Berpegang pada prinsip mendidik tidak semudah mengajar, maka aku pilih untuk terus mendidik, menjadikan beliau seorang guru yang tinggi komitmen, kemas dan berdedikasi dalam menjalankan tanggungjawab sebagai seorang pendidik. Sepanjang perkhidmatan beliau, beliau telah dianugerahkan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang sebanyak 2 kali iaitu pada tahun 2003 dan 2012. Hati cikgu untuk seorang ahli kimia. Pada detik 26 September 1990, beliau telah melangkah ke alam baru. Tak kalah dengan satu akad ijab dan kabul, maka sahlah beliau menjadi isteri kepada Muhammad Suhaimi bin Muhammad Ali. Hasil maligai bahagia yang dibina, beliau dikurniakan 5 orang cahaya mata iaitu 2 orang putera dan 3 orang puteri. Wahai guru, terima kasih atas jasa baktimu. Halalkan ilmumu buat kami. Maafkanlah dosa-dosa kami. Biarpun kami tiada lagi di sisimu, kami tetap perlukan doamu. Wahai guru yang kami sayangi.
Wahai sahabat, terima kasih kerana sudi menghulurkan tanganmu untuk bersahabat dengan kami. Terima kasih kerana sudi terima kekurangan kami. Terima kasih sahabat kerana cipta kenangan indah bersama kami. Terima kasih Allah kerana hadirkan Dia untuk kami. Wahai kakak, kami adik-adikmu akan kehilanganmu. Tiada lagi perkongsian ilmu bersama. Tiada lagi kata-kata nasihat buat kami. Tiada lagi panggilan kata di bilik guru kami. Tiada lagi wajahmu di meja tepi. Pasti rindu berbalut di hati. Setelah 29 tahun mengerah keringat, mencurah bakti, maka pada hari ini berakhirlah sebuah perjalanan yang panjang dalam dunia pendidikan. Selamat tinggal suara-suara ceria, padang perhimpunan dan Dewan Perkasa, bilik darjah dan anak-anak keleta, pejabat tugas dan pembantu ikhlas, bilik guru dan timbunan buku. Selamat tinggal anak-anak didik semua. Jadilah anak bangsa yang berguna, agar ilmu yang diberi bukan sia-sia. Sesungguhnya telah banyak jasa dan bakti yang beliau tinggalkan. Tak tumbuh, tak melata, tak sungguh, orang tak kata. Benar kata pepatah, patah tumbuh, hilang berganti, tapi takkan sama dengan yang pergi. Sama-samalah kita berdoa, semoga beliau terus berbahagia dalam menjalani kehidupan baru selepas ini, iaitu alam persaraan beliau. Selamat bersara buah hati kami, Cikgu Azita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat semua warga SKG yang saya sayangi, di kesempatan ini saya ingin memohon kemaafan daripada Tuan Guru Besar kita Cikgu Azman, Barisan Penolong Kanan Cikgu Hisham, Cikgu Nazar, Ustaz Kamarudin, para sahabat guru, kaki tangan sokongan, para pekerja serta murid-murid yang dikasihi sekalian. Maafkanlah jika terdapat kesalahan dan juga kesilapan yang telah saya lakukan semasa saya berada di sekolah ini, sama ada secara sengaja ataupun secara tidak sengaja. Tidak lupa juga saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas segala jasa, kerjasama dan juga ikatan ukhuwah yang telah terjalin antara kita walaupun saya hanya beberapa tahun sahaja berada di sekolah ini, namun ikatan itu sangat terasa.
Semoga ikatan ukhuwah antara kita ini tidak akan putus dan kekal hingga ke akhirnya. Sekian, terima kasih. SKG tetap di hati. Sayang SKG. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya nak ucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada kedua-dua orang guru kita, Cikgu Zainuddin dan juga Cikgu Azita, yang telah sampai ke kemuncak kerjaya masing-masing. Dari kesempatan ini juga, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih di atas segala jasa, pengorbanan dan juga khidmat bakti yang telah diberikan kepada bidang pendidikan, khasnya kepada Sekolah Kebangsaan Gelugur. Setiap yang bermula pasti berakhir. Saya memohon ampun dan maaf sepanjang tuan-puan bertugas bersama-sama dengan saya. Semoga tuan-puan akan lebih tenang dan bahagia bersama-sama keluarga tercinta selepas terlerainya ikatan sebagai anggota perkhidmatan awam. Akhir kata, selamat bersara kepada Cikgu Din dan Cikgu Azita. Semoga kita semua sentiasa dalam lindungan Allah SWT. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara kepada Cikgu Azita. Semoga berbahagia di alam persaraan terbaik. Selamat bersara. Assalamualaikum warahmatullahi Cikgu Azita. Saya mewakili guru-guru lelaki ingin mengucapkan selamat bersara, semoga berbahagia di dunia dan akhirat. Insya Allah. Selamat bersara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili barisan PKP SK Gelugur ingin mengucapkan kepada Cikgu Azita selamat bersara, semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki. Selamat bersara. We love you.